get money, I'm a star, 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 star. Fika, Fika, daripada awak terkinja-kinja macam ni, baiklah bawa-bawa berselawat. Kan lagi baik. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Eloknya. Awak buat apa tu, Syur? Biasalah, Bib. Habis-habis waktu kerja ni, banyak gosip yang kena kecap. Daripada sibuk hal-hal artis, hal-hal duniawi, marilah kita berselawat, ingat-ingat Tuhan. Ingat mati, ingat sakit, ingatlah saat kau sulit. Waris. Mana? Oh, nak balik dah. Awal lagi lah. Malam ni, karok je. Pak biasa. Faris, daripada kita melolong, melalak-lalak tengah malam, baiklah kita join program-program keagamaan, program-program ilmu di anjuran kerajaan negeri. Ingat contohnya macam malam esok, kita ada air molek berselawat tau. Dekat pentas utama, Japurun air molek. Jomlah kita. InsyaAllah. Esok Ni Faris, kalau nak tengok, ajaklah sekali keluarga semua datang. Ya, kita sama-sama mengimarahkan majlis-majlis ilmu macam ni. Ya. Okeylah Faris, saya balik dulu. Ya. Kalimat siap yumin al ayyam hatta lu.